Kita sama-sama doa dalam hati. Amin. Dalam nama Tuhan Yesus, kita akan memulakan kebaktian Sabat. Kita sama-sama naikkan pujian, hidung bilangan 129. 129. Kita bersyukur kepada Tuhan Yesus. Sekarang kita akan doa. Dalam doa kita hantarkan kebaktian Sabat ini dalam tangan Tuhan Yesus. Dalam nama Tuhan Yesus kita sama-sama satu hati, kita bersujud, kita berdoa. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa.
Dalam nama Tuhan Yesus, berkhotbah. Tengah hari, sahabat, ini kita akan kongsi tentang persekutuan dengan Tuhan. Kita akan kongsi tentang persekutuan dengan Tuhan. Kita lihat 1 Yohanes. 1 Yohanes pasal 1 ayat 1 sampai 4. 1 Yohanes pasal 1 ayat 1 sampai 4. Di sini kita dapat melihat yaitu pengalaman persekutuan Rasul. Kita dapat lihat pengalaman persekutuan Rasul dan juga panggilan kepada atau panggilan masuk dalam persekutuan ini. Kita lihat ayat 1. Apa yang telah ada sejak semula, yang telah kami dengar, yang telah kami lihat dengan mata kami, yang telah kami saksikan dan yang telah kami rabah dengan tangan kami tentang firman hidup. Itulah yang kami tuliskan kepada kamu. Di sini firman hidup adalah yaitu Tuhan menjelma menjadi manusia lah, yaitu Yesus Kristus. Tentang firman hidup. Yesus Kristus dia adalah firman hidup. Ayat 2. Hidup itu telah dinyatakan dan kami telah melihatnya dan sekarang kami bersaksi dan memberitakan kepada kamu tentang hidup kekal yang ada bersama-sama dengan Bapa dan yang telah dinyatakan kepada kami. Apa yang telah kami lihat dan yang telah kami dengar, kami beritakan kepada kamu juga. Di sini kita dapat lihatlah, yaitu pengalaman persekutuan Rasul lah, yaitu Tuhan mereka telah dengar, mereka telah melihat, mereka telah rabah dengan tangan mereka, yaitu pengalaman pengalaman persekutuan mereka dengan
Yesus. Tetapi di sini ya, kami beritakan kepada kamu juga supaya kamu pun beroleh persekutuan dengan kami. Di sini panggilan kepada atau panggilan supaya dapat masuk dalam persekutuan ini. Supaya kamu pun beroleh persekutuan dengan kami. Dan persekutuan kami adalah persekutuan dengan Bapa dan dengan anaknya Yesus Kristus. Dan semuanya ini kami tuliskan kepada kamu supaya sukacita kami menjadi sempurna. Di sini kita dapat lihatlah, yaitu pengalaman persekutuan dan panggilan untuk masuk ke dalam persekutuan ini. Persekutuan ini boleh dijadikan oleh Yesus lah. Dan hari ini kita dipanggil masuk dalam persekutuan ini. Kita lihat 1 Korintus. 1 Korintus pasal 1 ayat 9. 1 Korintus pasal 1 ayat 9. Tuhan yang memanggil kamu kepada persekutuan dengan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita adalah setia. Di sini Tuhan memanggil kita ke dalam persekutuan ini. Hari ini kita dipanggil supaya masuk dalam persekutuan ini, yaitu melalui satu roh. Kita dibaptis di dalam satu tubuh. Kita ada persekutuan dalam tubuh darah Yesus. Dan kita dalam dia dan dia dalam kita. Hari ini kita dipanggil untuk supaya ada persekutuan dengan Tuhan. Sekarang kita akan kongsi apakah jenis Tuhan yang kita telah bersekutu dengan. Apakah jenis Tuhan yang kita telah bersekutu dengan. Dari 1 Yohanes pelajaran hari ini akan dasarkan 1 Yohanes. Apakah Tuhan yang kita telah bersekutu dengan? Kita akan melihat 3 dari buku 1 Yohanes. Pertama sekali, yaitu Tuhan yang kita telah bersekutu dengan adalah Tuhan pengasih. Tuhan yang mengasihi. Kita lihat 1 Yohanes pasal 4. 1 Yohanes pasal 4 ayat 8 bawah. Ayat 8 bawah. Di sini kata Tuhan adalah kasih. Tuhan adalah kasih. Yaitu Tuhan yang kita bersekutu dengan adalah Tuhan pengasih. Dia adalah Tuhan yang mengasihi. Dalam buku Efesus kita juga dipanggil supaya kita dapat mengalami kasih Tuhan. Dan supaya kita yaitu berdasarkan dalam kasih ini untuk memahami Tuhan, kasih Tuhan yang sangat panjang, lebar, tinggi dan dalam. Kita harus memahami kasih Tuhan. Dan mesti ada pengalaman dalam kasih ini. Dan kasih Tuhan ini dipamerkan, dinyatakan kepada kita. Pasal 4 ayat 9 dan 10. Pasal 4 ayat 9 dan 10. Dalam hal inilah kasih Tuhan dinyatakan di tengah-tengah kita, yaitu bahawa Tuhan telah mengutus anaknya yang tunggal ke dalam dunia, supaya kita hidup olehnya. Inilah kasih itu, bukan kita yang telah mengasihi Tuhan, tetapi Tuhan yang telah mengasihi kita dan yang telah mengutus anaknya sebagai pendamaian bagi dosa-dosa kita. Yaitu kasih Tuhan dipamerkan, dinyatakan. Seperti Alkitab kata, Tuhan mengasihi dunia. Dia mengutus anak dia untuk yaitu berkorban mati, supaya siapa yang percaya akan mendapat hidup kekal. Alkitab juga kata Tuhan kasih dinyatakan
semasa kita masih berdosa, Tuhan Yesus dia mati, dia berkorban demi kita. Di sini kita dapat fahamlah, iaitu Tuhan yang kita telah bersekutu adalah satu Tuhan pengasih, Tuhan yang mengasihi. Kedua, apakah jenis Tuhan yang kita telah bersekutu dengan? Yaitu Tuhan yang hidup, Tuhan kehidupan, Tuhan yang beri kehidupan. Kita boleh lihat kembali 1 Yohanes pasal 1 ayat 1 dan 2. 1 Yohanes pasal 1 ayat 1 dan 2. Apa yang telah ada sejak semula, yang telah kami dengar, yang telah kami lihat dengan mata kami, yang telah kami saksikan dan yang telah kami rabah dengan tangan kami tentang firman hidup. Firman hidup, Tuhan yang hidup. Itulah yang kami tuliskan kepada kamu. Hidup itu telah dinyatakan dan kami telah melihatnya, dan sekarang kami bersaksi dan memberitakan kepada kamu tentang hidup kekal yang ada bersama-sama dengan Bapa dan yang telah dinyatakan kepada kami. Yaitu Tuhan, Tuhan kehidupan, Tuhan yang beri kehidupan. Hidup telah dinyatakan, yaitu tentang hidup kekal. Kita juga boleh lihat pasal 5. 1 Yohanes pasal 5 ayat 13. Semuanya itu kutuliskan kepada kamu supaya kamu yang percaya kepada nama anak Tuhan tahu bahawa kamu memiliki hidup yang kekal. Yaitu percaya kepada anak Tuhan, Yesus Kristus. Kamu memiliki hidup yang kekal. Hidup yang kekal. Tuhan yang beri kita hidup kekal. Ayat 20. Ayat 20. Akan tetapi kita tahu bahawa anak Tuhan telah datang dan telah mengkaruniakan pengertian kepada kita supaya kita mengenal yang benar dan kita ada di dalam yang benar, di dalam anaknya Yesus Kristus. Dia adalah Tuhan yang benar dan hidup yang kekal. Tuhan yang benar, hidup yang kekal. Hidup adalah di dalam tangan Dia. Melalui kematian Dia, Tuhan Yesus, Dia beri kita kehidupan. Kehidupan rohani bermula dengan iaitu kelahiran rohani lah, iaitu melalui firman kehidupan dan juga melalui pembaptisan, melalui kepercayaan, percaya dan jalan dalam keimanan. Di sini kita boleh faham Tuhan adalah Tuhan kehidupan. Tuhan yang beri kehidupan. Kita telah bersekutu dengan Tuhan begini. Ketiga, apakah Tuhan yang kita bersekutu dengan? Yaitu Tuhan benderang. Tuhan yang beri terang. Kita lihat 1 Yohanes pasal 1. 1 Yohanes pasal 1 ayat 5. Ayat 5. Dan inilah berita yang telah kami dengar dari Dia dan yang kami sampaikan kepada kamu. Tuhan adalah terang dan di dalam Dia sama sekali tidak ada kegelapan. Tuhan adalah terang. Di Yohanes, Injil Yohanes pasal 9 ayat 5, Tuhan juga adalah terang dunia. Dia adalah juga terang dunia. Kita dapat memahami Tuhan ini benderang, Tuhan yang beri terang. Tuhan telah datang untuk menerangi kita. Terang Tuhan bersinar ke dalam hati kita. Yaitu kita dapat mengalami
yaitu realiti rohani lah, yaitu hidup abadi kekalan. Yaitu melalui Tuhan yang beri terang, Tuhan telah menerangi kita. Terang Tuhan bersinar dalam hati kita, dan kita dapat mengalami atau kita dapatlah yaitu realiti rohani yaitu hidup abadi kekalan. Dan juga yaitu realiti moral dari segi moral, yaitu kebenaran. Kebenaran. Di dalam Dia, Yesus Dia tiada dosa. Dia datang untuk mendedahkan dan menghapuskan kejahatan dan dosa. Kerana Dia adalah Tuhan benderang. Di dalam Dia tiada kegelapan. Dia datang untuk mendedahkan dan menghapuskan kejahatan dan dosa. Di sini kita buat satu kesimpulan dulu. Kita buat satu kesimpulan dulu. Apakah Tuhan yang kita telah bersekutu dengan? Yaitu Tuhan adalah Tuhan pengasih. Tuhan yang mengasihi. Kedua, Tuhan adalah kehidupan. Tuhan yang beri kehidupan. Ketiga, Tuhan benderang. Tuhan yang beri terang. Ini adalah Tuhan yang kita telah bersekutu dengan. Sekarang kita akan terus kongsi. Apakah itu persekutuan dengan Tuhan? Tadi kita kata Alkitab memanggil kita supaya masuk atau dapat dalam persekutuan dengan Tuhan. Memang kita dipanggil supaya dapat atau masuk dalam persekutuan dengan Tuhan. Tadi kita juga telah kongsi apakah jenis Tuhan yang kita bersekutu dengan. Sekarang kita akan kongsi apakah itu persekutuan dengan Tuhan. Apakah maksud persekutuan dengan Tuhan? Umat Kristus akan berkata beginilah. Kita lihat 1 Yohanes pasal 2. 1 Yohanes pasal 2 ayat 3 dan 4. Ayat 3 dan 4. Dan inilah tandanya bahawa kita mengenal Tuhan. Yaitu jikalau kita menuruti perintah-perintahnya. Barang siapa berkata, aku mengenal Dia, tetapi ia tidak menuruti perintahnya, dia adalah seorang pendusta dan di dalamnya tidak ada kebenaran. Fokus kita dalam 2 ayat ini adalah yaitu umat Kristus. Kita akan mengatakan, aku kenal Tuhan, aku kenal Dia. Seperti ayat 3. Kita mengenal Tuhan. Ayat 4. Barang siapa berkata, aku mengenal Dia. Yaitu umat Kristus. Kita buat saksian. Yaitu, aku kenal Tuhan. Aku tahu Tuhan. Apa jenis Tuhan yang saya percayai. Dan umat Kristus juga akan mengatakan, kita lihat pasal 2 ayat 6. Pasal 2 ayat 6. Barang siapa mengatakan bahawa dia ada di dalam Dia, wajib hidup sama seperti Kristus telah hidup. Di sini ayat 6 atas kata, barang siapa mengatakan bahawa dia ada di dalam Dia. Umat Kristus juga akan buat saksian, juga akan mengatakan, aku ada dalam Tuhan. Tuhan menyertai kita, kita menyertai Tuhan. Kita dalam Dia. Di sini biasanya umat Kristus akan mengatakan, aku kenal Tuhan, aku ada dalam Dia. Tetapi apakah itu persekutuan yang benar dengan Tuhan? Kita yang sendiri kata, aku kenal Tuhan, aku dalam Dia. Tetapi apa itu persekutuan yang benar? Adakah dari apa yang kita
cakap sahaja, atau dari hidup kita dapat melihat. Tadi kita kata Tuhan yang kita bersekutu dengan adalah Tuhan yang kasih, Tuhan kehidupan, Tuhan yang terang. Oleh kerana itu, persekutuan yang benar adalah seperti ayat 6 bawah kata. Kita lihat ayat 6 bawah. Dia wajib hidup sama seperti Kristus telah hidup. Siapa yang kata, yaitu dari ayat 2, dari ayat 3, 4, ayat 3. Inilah tandanya bahawa kita mengenal Tuhan. Barang siapa berkata, aku mengenal dia, mereka harus apa? Menuruti perintah-perintah Tuhan. Mesti jalan dalam perintah Tuhan. Dan ayat 6. Barang siapa mengatakan bahawa dia ada di dalam Yesus Kristus, dia wajib hidup sama seperti Kristus telah hidup. Iaitu siapa yang mengatakan aku kenal Tuhan dan aku dalam dia, iaitu mereka harus wajib jalan dan hidup sama seperti Yesus. Ini adalah persekutuan dengan Tuhan. Sekarang kita akan kongsilah, iaitu 3 poin. Apakah itu persekutuan dengan Tuhan? Iaitu pertama, kita harus wajib jalan, hidup sama seperti Yesus. Iaitu, adakah kita hidup jalan dalam kasih? Adakah kita hidup jalan dalam kasih? Kita lihat 1 Yohanes pasal 2 ayat 7 dan 8. Ayat 7 dan 8. Saudara-saudara yang kekasih, bukan perintah baru yang kutuliskan kepada kamu, melainkan perintah lama yang telah ada padamu dari mulanya. Perintah lama itu ialah firman yang telah kamu dengar. Namun perintah baru juga yang kutuliskan kepada kamu. Di sini mengatakan tentang yaitu perintah lama. Bukan satu perintah baru, tetapi sini juga kata namun perintah baru. Apa maksud? Ini adalah satu perintah yang lama, tetapi mesti selalu dijalankan, yaitu hiduplah dalam kasih ini. Maksudnya perintah ini menjadi barulah setiap hari kita menjalankan. Yaitu adakah kita hidup jalan dalam kasih? Dalam perintah ini yaitu mengasihi sesama. Kita lihat pasal 4. Pasal 4 ayat 16. Ayat 16. Kita telah mengenal dan telah percaya akan kasih Tuhan kepada kita. Tuhan adalah kasih. Dan barang siapa tetap berada di dalam kasih, ia tetap berada di dalam Tuhan dan Tuhan di dalam dia. Iaitu barang siapa tetap di dalam kasih, kita mesti hidup jalan dalam kasih, mesti mengasihi. Ayat 21. Dan perintah ini kita terima dari dia. Barang siapa mengasihi Tuhan, dia harus juga mengasihi saudaranya. Kita harus hidup dalam kasih lah. Kita baca Alkitab sahaja, kita lihat pasal 2. Ayat 9 sampai 11. 9 sampai 11. Barang siapa berkata bahawa dia berada di dalam terang, tetapi dia membenci saudaranya, ia berada di dalam kegelapan sampai sekarang. Barang siapa mengasihi saudaranya, ia tetap berada di dalam terang dan di dalam dia tidak ada penyesatan. Tetapi barang siapa membenci saudaranya, dia berada di dalam kegelapan dan hidup di dalam kegelapan. Dia tidak tahu ke mana dia pergi kerana kegelapan itu telah membutakan matanya. Iaitu kita mesti hidup mengasihi lah. Mengasihi saudara. Pasal 4 ayat 20. Pasal 4 ayat 20. Jikalau seorang berkata, aku mengasihi Tuhan, dan dia membenci saudaranya, maka dia adalah pendusta. Kerana barang siapa tidak mengasihi saudaranya yang dilihatnya, tidak mungkin mengasihi Tuhan yang tidak dilihatnya. Jika seorang kata, aku mengasihi Tuhan tetapi benci saudaranya, tidak hidup, tidak jalan dalam kasih, tidak memaafkan dan sebagainya, ini adalah pendusta. Pasal 3 ayat 11.
Pasal 3 ayat 11. Sebab inilah berita yang telah kamu dengar dari mulanya, iaitu bahawa kita harus saling mengasihi. Harus saling mengasihi. Hidup saling mengasihi. Ayat 17. Barang siapa mempunyai harta duniawi dan melihat saudaranya menderita kekurangan tetapi menutup pintu hatinya terhadap saudaranya itu, bagaimanakah kasih Tuhan dapat tetap di dalam dia? Kasih bukan dalam teori percakapan sahaja. Mesti dalam perbuatan, disertai perbuatan. Di sini ayat 17 kata begini ayat 18 dan 19. Anak-anakku, marilah kita mengasihi bukan dengan perkataan atau dengan lidah, tetapi dengan perbuatan dan dalam kebenaran. Demikianlah kita ketahui bahawa kita berasal dari kebenaran. Demikian pula kita boleh menggenangkan hati kita di hadapan Tuhan. Kalau kita jalan dalam kasih, kasih tiada ketakutan. Dan di sini ayat 19 kata, kita dapat ketahui bahawa kita berasal dari kebenaran. Demikian pula kita boleh menggenangkan hati kita. Kita dapat berdiri di hadirat Tuhan kerana kita jalan dalam kasih. Tiada ketakutan dalam kasih. Seperti 1 Korintus pasal 13. Apa itu kasih? 1 Korintus pasal 13 dari ayat 4 sampai ayat 8 atas. 1 Korintus pasal 13 ayat 4 sampai 8 atas. Kasih itu sabar. Kasih itu murah hati. Dia tidak cemburu. Dia tidak memegahkan diri dan tidak sombong. Dia tidak melakukan yang tidak sopan dan tidak mencari keuntungan diri sendiri. Dia tidak pemarah dan tidak menyimpan kesalahan orang lain. Dia tidak bersukacita kerana ketidakadilan tetapi kerana kebenaran. Ia menutupi segala sesuatu, percaya segala sesuatu, mengharapkan segala sesuatu, sabar menanggung segala sesuatu, kasih tidak berkesudahan. Ini adalah kasih. Kita harus hidup begini dalam kasih. Apakah itu persekutuan dengan Tuhan? Yaitu kita wajib jalan hidup sama seperti Tuhan telah jalan dan hidup. Yaitu Tuhan adalah pengasih. Tuhan mengasihi. Hari ini kita kata, aku kenal Tuhan, aku dalam Dia, aku persekutuan dengan Tuhan. Kita haruslah itu hidup jalan dalam kasih. Kedua, adakah kita hidup jalan dalam kehidupan? Tuhan adalah kehidupan. Tuhan yang beri kehidupan. Hari ini, kalau kita kata kita ada persekutuan dengan Tuhan, adakah kita hidup jalan dalam kehidupan? Yaitu, apa maksud jalan atau hidup dalam kehidupan? Yaitu, adakah kita percaya bagaimana kepercayaan kita? Bagaimanakah keimanan kita? Kebenaran kita. 1 Yohanes pasal 2. 1 Yohanes pasal 2. Kita lihat ayat 23 sampai 25. Pasal 2, 23 sampai 25. Sebab barang siapa menyangkal anak, dia tidak memiliki bapa. Barang siapa mengaku anak, dia juga memiliki bapa. Dan kamu, apa yang telah kamu dengar dari mulanya, itu harus tetap tinggal di dalam kamu. Jika apa yang telah kamu dengar dari mulanya itu tetap tinggal di dalam kamu, maka kamu akan tetap tinggal di dalam anak dan di dalam bapa. Ayat 25. Dan inilah janji yang telah dijanjikan sendiri kepada kita, yaitu hidup kekal. Yaitu, adakah kita hiduplah jalan dalam kehidupan, yaitu terus jalan dalam kebenaran, dalam kepercayaan, dalam keimanan. Kita kata kita bersekutu dengan Tuhan, tetapi adakah kita hidup jalan dalam kehidupan? Yaitu juga boleh beritahu kita, adakah kita mengatasi duniawi? Mesti mengatasi duniawi. Pasal 5 ayat 4. Pasal 5 ayat 4. Sebab semua yang lahir dari Tuhan
mengalahkan dunia. Dan inilah kemenangan yang mengalahkan dunia, iman kita. Apa boleh menyebabkan kepercayaan, kebenaran, keimanan kita lemah dan jatuh? Duniawi. Oleh kerana itu, bila kita kata kita hidup jalan kehidupan, kita mesti mengatasi duniawi. Mesti mengatasi duniawi ini. Pasal 2, ayat 15 sampai 17. Pasal 2 ayat 15 sampai 17. Janganlah kamu mengasihi dunia dan apa yang ada di dalamnya. Jikalau orang mengasihi dunia, maka kasih akan Bapa tidak ada di dalam orang itu. Sebab semua yang ada di dalam dunia, yaitu keinginan daging, keinginan mata serta keangkuhan hidup, bukanlah berasal dari Bapa, melainkan dari dunia. Dan dunia ini sedang lenyap dengan keinginannya, tetapi orang yang melakukan kehendak Tuhan tetap hidup selama-lamanya. Kita harus mengatasilah duniawi. Kedua, kita mesti mengatasi biadah ataupun bid'ah ataupun ajaran sesat lah. Mesti jangan diatasi ajaran sesat. Pasal 2 ayat 18-19. Anak-anakku, waktu ini adalah waktu terakhir. Dan seperti yang telah kamu dengar, seorang anti-Kristus akan datang. Sekarang telah bangkit banyak anti-Kristus. Itulah tandanya bahawa waktu ini benar-benar adalah waktu yang terakhir. Memang mereka berasal dari antara kita, tetapi mereka tidak sungguh-sungguh termasuk pada kita. Sebab jika mereka sungguh-sungguh termasuk pada kita, niscaya mereka tetap bersama-sama dengan kita. Tetapi hal itu terjadi supaya menjadi nyata bahawa tidak semua mereka sungguh-sungguh termasuk dalam kita. Iaitu di antara ada yang keluar, ada yang mengajar ajaran sesat. Ini bahaya. Di pasal 4 ayat 1. Pasal 4 ayat 1. Saudara-saudaraku yang kekasih, janganlah percaya akan setiap roh, tetapi uji roh-roh itu, apakah mereka berasal dari Tuhan. Sebab banyak nabi-nabi palsu yang telah muncul dan pergi ke seluruh dunia. Kita mesti berjaga. Seorang yang hidup jalan dalam kehidupan, mereka akan terus percaya dalam kebenaran, ada keimanan. Oleh kerana itu, orang yang hidup jalan dalam kehidupan harus mengatasi ajaran sesat. Dan juga harus mengatasi iblis. Pasal 5 ayat 19. Kita tahu bahawa kita berasal dari Tuhan. Dan seluruh dunia berada di bawah kuasa si jahat ini. Kita dalam dunia. Dunia ini di bawah kuasa si jahat. Ayat 18. Kita tahu bahawa setiap orang yang lahir dalam Tuhan, kita telah lahir dari Tuhan, tidak berbuat dosa. Tetapi dia yang lahir dari Tuhan melindunginya dan si jahat tidak dapat menjamahnya. Kita mesti mengatasi, iaitu iblis, si jahat. Kita lihat pasal 2. Pasal 2 ayat 14 bawah. Pasal 2 ayat 14 bawah. Aku menulis kepada kamu, hai orang-orang muda, kerana kamu kuat dan firman Tuhan diam di dalam kamu. Dan kamu telah mengalahkan yang jahat. Mesti mengalahkan si jahat, iaitu iblis. Okey, ini adalah bersekutu dengan Tuhan, iaitu kita hidup jalan dalam kehidupan. Ketiga, terakhir, iaitu adakah kita hidup jalan dalam terang? Tadi kita kata Tuhan adalah benderang, Tuhan yang beri terang. Kita yang kata saya bersekutu dengan Tuhan. Aku kenal dia, aku dalam dia. Apakah itu persekutuan dengan Tuhan? Iaitu kita harus jalan hidup dalam terang, dalam kebenaran. Pasal 1 ayat 5 dan 6. Pasal 1 ayat 5 dan 6. Dan inilah berita yang telah kami dengar dari dia dan yang kami sampaikan kepada kamu. Tuhan adalah terang dan di dalam dia sama sekali tidak ada kegelapan. Jika kita kata bahawa kita beroleh persekutuan dengan dia, namun kita hidup dalam kegelapan, kita berdusta dan kita tidak melakukan kebenaran. Mesti hidup dalam terang, mesti jalan dalam kebenaran.
Efesus pasal 5 juga kata, kita lihat Efesus pasal 5 ayat 8 sampai 11. Efesus pasal 5 ayat 8 sampai 11. Di sini kata, ayat 8, memang dahulu kamu adalah kegelapan, tetapi sekarang kamu adalah terang di dalam Tuhan. Kita sekarang terang dalam Tuhan. Sebab itu, hiduplah sebagai anak-anak terang. Bagaimana hidup? Kerana terang hanya berbuahkan kebaikan dan keadilan dan kebenaran. Kita anak yang terang. Kita jalan dalam terang. Mesti berbuah terang. Iaitu berbuah kebaikan, keadilan, kebenaran. Ayat 10. Dan ujilah apa yang berkenan kepada Tuhan. Janganlah turut mengambil bahagian dalam perbuatan-perbuatan kegelapan yang tidak berbuahkan apa-apa. Tetapi sebaliknya, telanjangilah perbuatan-perbuatan itu. Okay? Kita mesti jalan dalam terang. Kita tidak harus terus berdosa. Iaitu berdosa biasa. Jangan. Di 1 Yohanes pasal 3 ayat 4 sampai 10 boleh beritahu kita. Iaitu kita dalam Yesus, kita tidak akan terus buat dosa. Iaitu kita juga akan beri perhatian kepada dosa. Kita akan menjadi sensitif terhadap dosa. Kita lihat 1 Yohanes pasal 2. Mesti jangan terus berdosa, dosa berbiasa, dan kita harus beri perhatian sensitif terhadap dosa. 1 Yohanes pasal 2 ayat 1. Anak-anakku, hal-hal ini ku tuliskan kepada kamu supaya kamu jangan berbuat dosa. Jangan berbuat dosa. Jangan terus berbuat dosa. Mesti sensitif. Tetapi kalau kita berdosa, memang di sini kata beritahu kita supaya jangan berdosa. Tetapi kadang-kadang kita memang berdosa. Kalau kita berdosa, apa harus buat? Mengakui dosa kita. Mesti bertobat. Kita lihat pasal 1 ayat 8 sampai 10. Pasal 1 ayat 8 sampai 10. Jika kita berkata bahawa kita tidak berdosa, maka kita menipu diri kita sendiri dan kebenaran tidak ada di dalam kita. Jika kita mengaku dosa kita, maka dia adalah setia dan adil sehingga dia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Jika kita berkata bahawa kita tidak ada berbuat dosa, maka kita membuat dia menjadi pendusta dan firman-Nya tidak ada di dalam kita. Kalau kita buat dosa, kita harus mengakui, bertobat, mesti bertobat. Dan selepas itu, menjauhkan diri dari berdosa. Pasal 5 ayat 18, tadi ada baca. Pasal 5 ayat 18. Ayat 18. Kita tahu bahawa setiap orang yang lahir dalam Tuhan tidak berbuat dosa. Tetapi dia yang lahir dari Tuhan melindunginya dan si jahat tidak dapat menjamahnya. Dia tidak akan berdosa. Dia akan menjauhkan diri dari berbuat dosa. Ini adalah jalan dalam terang. Jalan dalam kebenaran. Tidak terus berdosa. Tidak ada tabiat untuk berdosa. Kerana firman Tuhan dalam kita. Kita harus beri perhatian sensitif kepada dosa. Tetapi kalau berdosa, mesti mengakui, bertobat dan menjauhkan diri dari berdosa. Kita buat satu kesimpulan. Persekutuan dengan Tuhan. Hari ini kita dipanggil dalam persekutuan dengan Tuhan. Apakah Tuhan yang kita bersekutu dengan? Iaitu Tuhan yang pengasih dan mengasihi. Tuhan kehidupan. Tuhan yang beri kehidupan. Tuhan benderang. Tuhan yang beri terang. Kita umat Kristus yang kata, aku kenal Tuhan, aku dalam Tuhan. Apakah itu persekutuan dengan Tuhan? Kita mesti hidup jalan seperti Tuhan. Iaitu kita mesti jalan dalam kasih. Kita mesti jalan dalam kehidupan. Kita mesti jalan dalam terang. Ini adalah persekutuan dengan Tuhan. Tuhan berkat supaya kita terus benar-benar ada persekutuan dengan Tuhan. Kita nyanyi Kidung 239. 239.
Tuhan Yesus, sekarang kita akan doa. Doa untuk yang sakit, iman lemah. Kita mohon Tuhan Yesus terus pimpin, jaga dan berkat dalam masa ini. Dalam nama Tuhan Yesus, kita satu hati, kita bersujud, kita berdoa. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Kita syukur pada Tuhan Yesus, kebaktian sampai sini saja. Salam damai sejahtera. Haleluya. Amin.